Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini Cik Ani nak kongsikan cara Cik Ani masak kicap ikan kembung ataupun ikan temenung. Orang Perak cakap ikan temenung. Ni dia. Jom kita teruskanlah. Bismillahirrahmanirrahim. Ni kita dah bubuh garam kunyit. Dan kita terus goreng. Semua orang pandai masak ya. Tapi masaknya tak sama. Caranya berbeza. Ini cara Cik Ani lah. Okey ni ya. Awak kuali kita melekat macam ni. Jangan susah hati. Ini dia petua dia. Ni bawang putih ni. Masuk dia macam ni. Tu dia. Okey, kan kita dah garing gitu. Bolehlah kita angkat. Tu dia. Ni tujuan dia bawang putih. Nampak elok. Kan kita tak melekat. Bismillahirrahmanirrahim. Sekarang kita tumiskan bahan-bahan untuk kita masak kicap ni. Bismillahirrahmanirrahim. Kita masukkan bawang merah, bawang putih, halia, cili api. Okey, nampak ni bawang kita dah garing dengan cili padi. Masukkan kicap. Bismillahirrahmanirrahim. Okey, kita tambahkan sedikit air. Kita masukkan serbuk perasa. Kita masukkan asam keping. Tu. Sedikit air masak. Wah ni ikut selera masing-masing ya. Ada setengah orang suka berkuah, ada setengah orang dia nak acak-acak kicap je. Dia nak pekat gitu. Salut-salut ikan. Okay, dah mendidih, kita masukkan cili merah, bawang Holland, buah tomato. Sedikit garam. Ni istimewanya masak kicap kena masukkan suun. Sedap masuk suun ni. Bismillahirrahmanirrahim. Ni suun. Sebab tu Cik Ani buh air masak. Supaya suun ni dia sedut kuah sebenarnya. Bila kita masuk kicap saja nanti dia jadi kering. Bismillah. Tu dia. Masukkan ikan kembung kita. Salutkan dengan suun. Sekejap je menu kita. Menu yang paling cepat. Dah siap. Bolehlah kita hidangkan. Nampak bestnya suun banyak. Dah siap. Tu dia masak kicap ikan kembung.